Belakini kiri mesin sajora sopekya borong ni bagai. Tam sawi tangi tong sinai. Camunu munggu sudese plastik rubber sapul jak. Oba hanya pati mengkasai payuka marungo plastik sapul jak. Patikha Belonia Amchaio. Tini cas halo Belonia bay khob jak. Binda Matalia edisi bilas kami bo. Kroksa takok Chandra Kumar Tripura tanglay nuti bilas halmari. Sangrong salin sarigo utoro sunai shori rasan nogo 25 kg marung karitu hemini. Nong sopekya nong nuka. Plastik sapul jak. Songko bo, puli bo, tuyo, rukho bo, puli bo, shoko bo, goli bo thango. Sakho bo gesti ngo. Osa munga sa wo itawo amchen lukoro belekino Wanalaijak. Tam no sa wo thangai tongla shinai Wanalaijak. Sal burum burum omo heke plastik rabo sapul jak masa ke boro thangani belen da ing shinai. Hani begino hasi hapangai thani wo koikya. Rason nog rago suduno omo heke plastik marun sapulu rizangna ta angton. Tam ni hinba kuri ro kubang rang moro klayi hati bo marun pae chai meya. Rangi sabai hapangai bakakti sebul jak mane. Mari ngusudose plastik rabo sapul jak hongke tam no sa wo thang tongla shinai Wanalaijak tabu tong kosong lukoro. Nai nai bidi cini mang pilih wo. Mana gore sana man baha. Mulu sana shiri yo. Sana shiri dan ne. Mai kuman baha ne. Bun bara. Bun bara. Tapi yang orang jadi sana mai rong. Di family pura plastik yang mai rong ne mana ikan sana zaman ya. Ah, mah peran baru orang no. Mau tahu mai rong leh ne. Peran baru tahu ne. Sama yang lagi apa? Tapi peran ini je. Walau ni lihat kekaya. Kita soal ibu naya, kita jual iyo, soal ibu, kita jual iya, bukan cuma kamu. Yang je tabok neng tu, ada sana mayrong laman ni pura tabok pulau tu neng mayrong mana, mana neng tabok di pura sokren sana, tama sana neng masuk. Neng pulau tu mayrong mana mana. Ah, tu pulau tu mayrong, mana dia mah mengajar mayrong mengajar kan sah sah, tama buang sini mengajar nai. Mayrong kita kan pun ada pura kos sama iya, sari gak hana sah, mesti malai. Sama topat tong, memang. Abang itu tu ini tama sanam tu, tiap orang sokan. Ada pora rawa, abah hari rawa taman dah naik sanam tu. Hei, kalau dah lalu, memang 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 mian rawa dah lalu tu, dah salut tu. Ekse memang tu salut, apa ni jenis dia tama pelatih, memang orang orang boleh leba. Hei, kalau salai, gesel kalai le, baru kuti orang leba, nasi orang le, mana sahaja. Kalau mula kan nugiya, akan mana nugiya memang. Agar apa dia makan? Manja lah. Ini tasi mana pelatam? Apa dia sah? Kau apa dia makan? Bukan samjaya buat sini dah selesai makan. Si bosat kini rasa sangat panas. Jadi tuh sih melayan bukan asal asal nak rasa bukan samjaya. Wang sah di mana nak borong makan? Si bosat melayan. Ini mana makan? Sendok Kumar. Para nama? Minat sila. Sendok Kumar. Para nama. Oh, boleh. Minat sila hanya saya. Ineng oh, rasanya macam mana baik buk malah. Buk berde na. Buk berapa? Buk berapa sahaja sila yo. Apa rasanya dek? Rasanya. Bukan sih itu. Ponsi kezi. Ineng kemana pura baklai sila plastik macam mana? Macam dah mial, buk tak dah. Miskleja. Miskleja. Ini bukan baklai saya mana plastik yang mereka punya. Berarti semua tu kubulung kah, ada kubulung ada keluar. Soalnya bawa orang orang sahaja orang sahaja. Soalnya lepas sahaja. Sahaja faham dia sahaja. Sahaja mana pura tamang lah. Tamang lah saya sahaja. Emne soalnya mana pura tamang. Bukan mahu orang dia, thora thora lepas bukan orang dia. Orang orang sahaja itu. Sekarang sekarang itu mereka pun. Dia sokdeka, ok dia sokdeka. Hal itu kaya ha. Tapi, ini nung besar kerja terbahan posisi kerja. Posisi kerja. Posisi kerja itu pura mix pula na. Pura mix tu mungkin bosan ni saya lagi ha. Nak kerja tu saya cai. Saya cai macam ni macam saya cai. Ini dah bawa lagi ni salah bawa macam masalah. Hei mana masalah macam kerja ni aku. Mana saya tu? Mana saya masalah. Hei mana saya jadi nung handa saya orang ni. Nung tang sama dia pula kau mung. Hei kerja tu masalah.
你如果到彩了嘛，对不？彩嘛，那你如果到嘛，我们彩礼给你，给你。那都来动。不会是没彩礼的事了？没彩礼可以的多呀。嗯。好吧。